Kementerian Kesihatan melaporkan 22,070 kes baharu COVID-19, menjadikan keseluruhan jangkitan meningkat kepada 1,662,913 kes setakat ini. Ketua Pengarah Kesihatan, Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, Selangor terus mencatatkan jumlah jangkitan harian tertinggi dengan 5,920 kes. Ia disusuli Sabah 3,010, Sarawak 2,224, Kedah 2,072, Pulau Pinang 1,829, Johor 1,809, Kuala Lumpur 1,068, Kelantan 1,051, Perak 939, Pahang 610, Melaka 589, Terengganu 488, Negeri Sembilan 338, Perlis 76, Putrajaya 39 dan Labuan 8.